Manalah aku nak travel tahun depan ni, ya Allah. Banyak sangat negara ni. Hi guys. Apa khabar semua? So sekarang saya berada di jalan-jalan Jepun. Sorry lah tadi saya duduk tengok-tengok negara saya nak travel. So kat sini saya nak share dengan korang semua beberapa barang yang saya macam suka gila lah dekat jalan Jepun. Biasa saya pick up, so saya nak share dengan korang semua. Okay, pertama sekali, korang tengok luggage bag ni. Dia very rare tau sebab jarang ada design macam ni. Tapi kualiti masih bagus, cuma ada sedikit koyak lah kat sini. Korang tahu tak harga dia berapa? RM50 saja. RM50 korang boleh dapat kualiti macam ini. I mean design macam ini punya bagus hanya dekat jalan-jalan Jepun. Okay, next saya nak tunjuk korang pula satu lagi. Bag ni memang saya bila saya cari-cari tadi memang saya memang capture saya punya pandangan kan. Sebab apa? Dia leather tau. And then saya bila saya check dia memang dari Itali. And then korang tahu tak harga dia berapa? RM40 genuine leather guys daripada Itali. Mana korang nak dapat? Hanya di jalan-jalan Jepun tau. Ini kalau kau pasal saya tengah buat OOTD kan, just tadi le. Okey. So, topi ni sebenarnya pun dari jalan-jalan Jepun tau sebenarnya. Okey, kau tengok kat sini dia rotan mengkuang. Okey, ada dua tone color. Harga dia cuma ini saya nak menangis. RM3 saja korang. RM3 saja mana nak dapat kat tempat lain, memang tak ada. Okey. Selain tu, kasut ini juga. Kasut ini memang macam mengkuang punya style juga. Style kan? Dia ringan gila. Dekat sini cuma jual RM20 sahaja. Mana nak dapat? Mari jalan-jalan Jepun. Okey, lagi. Mana lagi tunjuk ni? Seluar ni. Seluar Uniqlo ni. Kalau beli kat Uniqlo harga dia memang RM100, tapi dekat sini cuma RM30 sahaja. Kualiti bagus and then dia selesa, dia macam kita getah sikit, so macam boleh smart casual. Okey, kau nampak tak saya punya jaket jeans ni? Jaket jeans ni cuma berharga mana? RM30 sahaja. Setah kan? Jadi korang semua, siapa yang suka fashion OOTD, memang korang kena jalan-jalan Jepun sebab banyak baju-baju best. Banyak-banyak baju cantik dekat jalan-jalan Jepun. Okay, kau tengok ni. Biasa nak share korang benda yang paling saya suka sebenarnya. Ini because ni adalah benda pertama yang saya ambil. Perabot ni ataupun kerusi ni. Harga ni kat sini jual cuma RM50 sahaja. RM50 sahaja. Kondisi dia sangat bagus eh. Kalau kat luar memang jual ratusan ringgit. Cuma ada sedikit koyak-koyak tu, boleh adjust lah kan. Saya macam boleh repair lah, tak ada hal lah kan. Cuma macam saya teruja sebab mungkin saya boleh letak dekat depan katil saya sebagai hiasan ataupun tempat saya duduk selepas saya bangun tidur. Okay guys, so inilah antara barang yang memang meng-capture pandangan saya dekat jalan-jalan Jepun ni. So kalau korang semua ada peluang, ada masa, datang dekat Kid Mall Bangi pada 28 Disember ini tepat pukul 9.45. korang kena ada dekat depan pintu sebab pukul 10 pagi korang kena shopping dekat Kid Mall pada 28 Disember 2019. So, saya nak jumpa korang semua dekat Kid Mall 28 Disember nanti. Okay, bye!